yang yakni orang yang akil balik lagi merdeka itu syarak lagi mustautin lagi disyarakkan pula 40 orang yang sah sebahyang dirinya masalah 40 orang ni satu dia nak orang tu yang merdeka semua yang kedua orang tu lelaki-lelaki tu cerak dah tu yang ada akal semua yang kori semua atau yang ummi tapi ummi pun boleh juga makmum lah mana 40 orang orang yang sah sebahyang dirinya ummi pun boleh itu syarat 40 kalau kita tengok dalam kitab Qalyubi ataupun kitab Muhallim, 40 orang yang kamil di situ maknanya dia berat sikit situ. Ada ibadat dalam kitab Qalyubinya syarat 40 orang yang kamil bi syarti ayyakunu sihhata imamati kullim minhum lil arba'ina. Apa maksud? 40 orang ni boleh bergilir jadi imam gimari. Ah tu banyak, ah, tu berat sikitlah maka hari ni susah kita nak cari syarat yang disebutkan oleh uh, pengarang kitab Muhalli tu dia kata 40 orang ni mesti boleh bergilir jadi imam pergi mari imam boleh, aku pun boleh mana semua tu kena pandai hukum belakang maka hari ni susah kita nak carilah kerana suatu masjid kalau 100 orang pun tak boleh bergilir jadi imam pergi mari ada setengah yang tak pandai uh, tu syarat yang kamil Maka jika ada di dalam 40 itu yang tidak sah sebahyang Seperti ada setengah tidak tahu membaca fatihah Setengah tak pandai fatihah Yang ini tidak kena membaca setengah daripada huruf fatihah Jika taksi pada belajar Maksud taksi pada belajar ni mana dia tak belajar lah salah uh, Maka iaitu tidak sah sebahyang dirinya Dia sendiri pun tak sah sebahyang Apakah lagi nak sah Jumaat? Ataupun orang ummi yang taksi pada belajar. Oh, ya ummi tapi dia ya betul tak mengaji. Maknanya kalau dia ummi tapi betul-betul belajar cuma tak dapat juga. Itu sah sembahyang diri. Kalau ummi dengan sebab tidak belajar, demikian juga tidak sah sembahyang diri. Tak sah juga. Maka tak dapat mereka itu dibilangkan 40%. Dengan itifak dua Syekh Ibn Hajar dan Syekh Ramli. Semua itifak dua. Tetap boleh. Mana nak bilang tak cukup. Nak bilang cukup 40 tak boleh dengan mereka. Dan jika tiada taksi pada belajar. Maksud tiada taksi ni dia betul-betul sungguh-sungguh belajar. Tetapi tak dapat juga. Usaha habis usaha tak dapat juga. Itu tidak taksi. Tiada dapatnya sekira-kira tiada boleh lagi dengan bersungguh-sungguh ia. Kalau usaha lagi pun tak boleh juga. Usaha pula pun tak boleh juga. Sekira-kira lemah daripadanya. wasal lemah nak belajar dah. Nak sebut huruf pun tak boleh dah. Dan tidak taksi pada belajarnya. Maka sah sebahyang dirinya. Bila sah sebahyang diri ni. Adakah boleh kita nak bilang 40 sama dia? Jawabnya, maka kata Syekh Iramli... Sohlah dibilang 40 dengan mereka itu... Apabila ada khatibnya dan imamnya itu... qari Yang keno mana yang betul membaca Fatihah. Boleh kita bilang 40 juga. Maknanya kita nak bilang 40 Ahli Jumaat ni... Uh, nasibuh kepada ummi ni... Kita tengok. Kalau ummi yang tidak belajar, tak boleh bilang. Kalau ummi yang betul-betul belajar... Tapi nak sebut tak boleh lagi, maka... Uh, mengikut pendapat Syah Ramli mengatakan boleh kita bilang 40 sertanya. Itu bilangan jemaah. Dan segala bacaannya yang wajib daripada tahiyat, takbiratul ihram dan lain. Itu pendapat Syah Ramli. Kata Syekh Ibnu Hajar tidak sah jumaat dengan ummi. Nak bilang tak boleh. Dia nak buat-buat tapi kita nak bilang 40 tu tidak boleh. Dan orang yang tidak kena bacaan yang wajib dibilangkan 40 dengan mereka itu. Jika bukan imam dan khotik sekali pun. Tak boleh juga. Dan sah dibilangkan orang yang mengaktikakan sekali perbuatan Jumaat daripada rukunnya, syaraknya, sunatnya. Wajib sekali. Itu pun anis sah dibilangkan. Jadi satu orang dia semaya jemaah, ahli jemaah dah. Jadi dia tak dapat nak bezakan yang mana fardu, yang mana sunnah. Cuma yang dia aktikah kata semua perbuatan jemaah ni adalah wajib semua. Boleh kita bilang. Jadi bab ni dah sebut lepas pada masalah bab mak apa. Mengetahui kan kefiak salah dulu. Dah sebut lepas lagi dah. Ataupun setengahnya wajib, setengahnya sunnah. Tetapi jangan dibezakan setengah daripadanya. Dan kita beza. Tapi di kalangan perbuatan jemaah tu ada yang wajib, ada yang sunat. Sekira aktikak yang wajib, sekira-kira aktikak yang wajib itu dikatakan sunat. Ajang. Dengan itikaf dua syekh itu, syekh Ramli dan syekh Ibn Hajar. Maka manakala diperoleh segala syarat jemaah, maka sahlah jemaatnya. Jadi kalau tempat yang tidak adanya syarat sana itu, kita buat zuhur lah. Kalau mengikut pendapat kaum tamak syafi'i Akan siapa pembahasan dia lah Masa Allah ni orang tak cukup lagu mana Kita nak buat Jumaat juga Maka banyak akwal ulama yang mengatakan Dalam pendapat kaum kodim Imam Syafi'i pun ada sebut Ada muzahak-muzahak lain Pada muka surat 322 tu Kita ada sebut penjelasan tentang ahli Jumaat Orang kata 40 tidur wayak siapa Ada yang mengatakan dua orang serta imam pun Boleh Jumaat dah Haa ada sebut depan tu insyaallah kita baca betul lagi maka mana kalau sahlah jumaatnya jangan lagi ia iringkan dengan zuhur bila jemaah sudah sah tak payah kita iringkan zuhur selepas pada jemaah lah. kemudian daripada nyonya jumaat dan tidak dituntut lagi semaya zuhur dia tak suruh dah kerana jumaat itu ganti zuhur Maka tiada dituntut di dalam satu waktu dua fardu. Satu fardu cukup eh? Tetapi haram perbuatannya. Kalau kita buat juga haram, tak dapat pahalanya. Tak dapat pahala saja boleh tahan lagi tetapi berdosa ia. Ah itulah lagi teruk. Ah eh? lagi berdosa pula. Kerana tidak dikerjanya demikian itu pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam masa Nabi tak pernah dilakukan seperti demikian tu. Dan pada zaman Khulafa Ar-Rasyidin pun tak pernah buat juga. Dan orang mutakaddimin, ulama-ulama dahulu dan mutaakhirin, ulama-ulama yang terkamadiam pun tak pernah melakukan sesuatu itu. Dan orang mempunyai ilmu, semua tak ada siapa dia buat. Dan tiada pula satu negeri yang maktabar, tak ada siapa buat juga ni. Seperti Mekah dan Madinah. Hanya dikerjakan di dalam negeri Mesir ha, Di Mesir dah berlaku Mesir no Mesir Kahirah ha, Semah Jumaat Kemudian diiringkan dengan semah Zuhur Kemudian daripada ni Sebab apa ni? Dengan sebab sangat banyak berbilang-bilang Padanya di beberapa tempat Di Mesir dah berlaku zaman tu Jadi bila Jumaat tu sini, Jumaat situ, Jumaat kat sana, Jumaat tak Selepas pada Jumaat Mereka iringikan dengan Zuhur semula di Mesir lah. di Mekah, Madinah tak ada berlaku masa tu. Dan adalah pada negerinya beberapa mazhab. Ahlinya. Ada syafi'i, ada hanafi dan maliki. Dia mazhab dia banyak kan. Abang tu ini zuhur tu. Oh ni hanafi, oh ni syafi'i. Lagi pula sangat banyak makhluk. Manusia lah makhluk ni. Tempat penduduk yang paling ramah di Mesir kan. Dalam bandar Az-Qahirah saja tu berapa puluh juta dah. Kayak dia dalam bandar saja, lapan belas juta ke berapa. Penduduk dia, di tempat ramai. Uh, Sekira-kira tiada dapat berhimpun satu tempat. Nak himpun buat satu tak boleh. Dan dua tiga tempat. Maka pada mazhab Imam Hanafi sah berbilang-bilang Jumaat pada satu negeri dan satu dusun. Maksud maksud dengan dusun mana karyah lah. Bukan dusun, dusun dari gitu. Tak. Da. Eh, takut dusun ni. Ah, mana Korea lah. Kampung dia panggil. Dalam Hanafi boleh berbina Jumaat. Mau nak buat situ boleh. Tapi syarat kena 40 dalam Zat Syafi'i. Ha, Hanafi tak syarat. Dan jika ketiadaan sesak sekalipun. Maksud sesak ni makna ramah sangat. Walaupun tak ramah pun tak apa. Satu masjid kita kata teluh dua Kalau orang sampai tiga dia panggil bersesak. Penuh sangat. Maka Hanafi kata tak syarat bersesak dak. Masjid ni tak pernah pun tak apa nak buat tempat lain sudah tak ada masalah. Tu dalil Hanafi lah, ada Hanafi. Mana sini syadaq ni? dia alim dia ni bukan setakat Syafi'i dak ni. Nah, Hanafi dan Maliki pun dia ada sebut juga sini. Maka tata kalau itu berkandaklah oleh orang bermazhab Syafi'i mengulangi semayang zuhur. Ah sebab tu di Mesir dia buat zuhur selepas daripada uh, Jumaat kemudian daripada semaya Jumaat sebab berbilang jemaah pada satu tempat dengan ketiadaan sesak. Adapun kalau berbilang jemaah dengan sebab penuh masjid, tak ada tempat nak sembahyang, dalam mazhab Syafi'i sendiri pun mengatakan boleh kita berbilang jemaah. Nak waksa lagi pun boleh. Nah, ha? akan sebut depan tu. Ataupun banyak berbilang-bilang kerana memeliharakan Kaul dan perkataan atau pendapat yang mengatakan tidak sah berbilang Jumaat satu negeri sekali-kali. Ada mazhab yang mengatakan satu tempat ni tak boleh sama sekali kita nak berbilang Jumaat. Mesti kena himpun satu je. Ya. Ha? Ha, untuk memeliharakan hak tu. Bila berbilang lalu tu selepas daripada Jumaat. maka diiringikan dengan zuhur semula. Itu benda dan sesuatu yang berlaku di mesir zaman tu. Sekarang ni wallahualam lah tu. Ha, sama ada sesak satu masjid ke ataupun tidak. Masalah berbilang Jumaat. Kadang-kadang satu kampung dua Jumaat. Waktu oh, Jumaat tu, hak ni Jumaat ni. Ada macam-macam hari ni tak. Kadang-kadang ha, satu surah ke satu surah tu bukan jauh pun. Panggil dengar suara. Tapi buat suku-suku. Lagu mana masalahnya. Maka hasil pada masalah jemaah yang berbilang satu negeri ataupun satu dusung tidak sunyi daripada dua perkara. Ha, ini kena beringat. Tak sunyi dua ni. Ada kalanya kerana hajat sesak. Kadang-kadang kita buat jemaah dua sebagainya kerana penuh masjid. Ah. Apa kita kata tadilah. Yang teluh dua ratus. Hadirin mari semua tiga ratus. Maka tak teluh masjid. Terpaksa kena bagi dua. Satu tu boleh ke tak boleh maka diharuskan berbilang qada hajaknya ah ha, boleh kita nak buat jumaat satu lagi ataqaun yang tamat dalam mazhab syafi'i boleh kita berbilang jemaah dengan sebab penduduk tu terlalu ramai tak padai dengan masjid yang kita ada boleh wajmak solat lagi setapak boleh ha? ha boleh maka sahlah segala jemaahnya jemaah ni pun boleh hak solat lagi pun sah juga dua-dua sama ada yang dulunya ataupun yang kemudian ataupun bersamaan jumaat jatuh dulu ke nasbah dulu kemudian nasbah takbir jumaat hon ni takbir dulu jumaat yang ni takbir kemudian ataupun dua-dua jumaat takbir serentak sekali sah semua sah belaka tetapi sunat diiringi dengan zuhur yang jatuh kemudian ataupun bersamaan masalahnya gini kita bubuh kata masjid yang kita ada ni, kita buat jemaah. Kemudian kalau kita kira penuh masjid ni, lebih kurangnya 300 orang. Tiba-tiba ahli jemaah mari kali 500. Tak ada tempat nak semaya jemaah. Maka hukum fiqahnya boleh kita becek dan kita buat jemaah satu tempat lagi. Ikut di mana pun, dekat pun tak apa, jauh pun tak apa. Bila boleh buat jemaah satu lagi tu, Kadang-kadang kita takbir Jumaat, imam takbir mula-mula tu dia suku masing-masing takbir. Haning takbir jam pukul satu setengah, Yanun takbir jam pukul satu empat puluh. Maka dua-dua Jumaat tu sah belakang dua-dua. Ada kalau takbir tu sekali. Sini Allah, sini pun situ pun Allah. Sah belakang dua-dua. Lepas tu ini zuhur lah. di sini. Sunak uh, sunat diiringikan zuhur. Yang jatuh kemudian. Yang jatuh kemudian yang jatuh bersamaan. Adapun yang jatuh dulu mula-mula takbir, maka tak sunat iringi zuhur. Itu masalah dia. Uh, kerana hendak memeliharakan kaum yang tidak mengharuskan berbinang-bilang tu. Sebab tu diiringi dengan zuhur. Hak ni zuhur, hak ni kena niat zuhur bukan niat bukan niat dak ni. Hak Zohor zuhur terus. Cuma kita buat jemaah dah tadi. Dan yang jatuh dahulu itu haram ia iringkan zuhur. Hak, hak jatuh dulu ni mana hak takbir mula-mula. Hak tu haram buat zuhur lah. Kemudian pada jemaahnya. Kerana sah jemaahnya dengan tidak khilah lagi padanya. Yang ada khilahnya hak kemudian. Maka tak tak kalau itu tidak sah semayang zuhurnya. Kalau kita buat zuhur juga pun tak tadi. Yang kemudian daripada jemaah yang sah dengan itifak ulama' padanya. Itu tak boleh kita buat zuhur lagi lah. Dan jika kita kata sebab diiringkan zuhur kemudian daripada jemaah serta diper, serta diperoleh bilangan-bilangan. Kalau kita kata bilangan cukup dah, pasal apa kena buat zuhur? Bilangan 40 cukup dah. Kerana banyak yang tiada tahu rukun semaya. Ha, ini betul. Pasal ahli jemaah seperti kita kata tadi, kalau 40 orang, okay. kalau kita cek satu-satu, yang tak kena rukun semaya pun ada. Sebab itu sunat diiringi zuhur. Jadi nampak rupa di sini nya di hari ini, kita iringi Zuhur tu rasa tak salah Kerana lah. Karena banyak orang yang tak pandai buat semanya. Ha? Lepas pada Jumaat. Dan banyak yang tidak kena patihahnya. Ada setengah patihah tak betul pun ada. Supaya ikhtiar pada ibadat. Maka adalah demikian itu tidak disuruh mengulangi Zuhur. Kemudian daripada Jumaat. Sebab adalah demikian itu pada bilangan yang dimaktabarkan oleh syarak. Iaitu diperoleh orang yang kamalnya 40. Orang yang kamal seperti kita sebut. Ibarat dari Kaliubi ada sebut di bawah yang kita baca tadi. Wa syartuhum sihatu imamatikul liminhum lil -baqin. Itu syarak 40 orang yang disebut oleh kitab muhali. 40 orang itu boleh bergilir jadi imam gimari. Tukar imam boleh gimari. Mana semua itu kena pandai belakang. Maka tidak sah Jumaatnya dengan sok pada bilangan Jumaat Mu'tabar. Kalau kita sok, tak, tak, tak sah di awal lagi. Maka tidak harus kerjakan Jumaat. Tetapi haram lagi tidak sah Jumaatnya. Maka semaya zuhurnya itu wajib kemudian daripadanya. Pakai wak zuhur itu wajibnya. Maka jika dikata orang. Maksudnya kalau orang tu dia kata. Saya taklikkan kodim. Ah, ha, yang kata gitu. Saya buat pendapat kaum Qadim. Kaum Qadim ni dia pendapat Imam Syafi'i sebelum dia bertapak dan menetap di Mesir. Tu kaum Qadim. Maka ha, dah husyafi'i yu qabla misra. pada kaum Qadim. saya ni pegi kaum Qadim ni. Ataupun taklik satu muzhak daripada muzhak yang mengharuhkan kurang bilangannya daripada 40. Dia kata semacam tu. Pernah jawab ke mana? Maka demikian itu sah jemaahnya atas kaul itu. Maka jadilah sembahyang zuhur. Kerana memeliharakan khilaf orang yang tidak mengesahkannya. Lepas tu jawab paynya, Hak orang kata saya tak klik kawan koding. Maka kita jawab katanya. Ada pun kita klikkan kawan kodim. Maka ada kaum kodim yang mengatakan sah tiga orang, empat orang. Wajib jemaahnya itu khilaf ulama menyabitkan kaum itu itu ada khilaf lagi dengan ulama bukan ittifaq yang sebab kaum qadim tu khilaf lagi daripada imam mazhab kita syafi'i ni jangan dia kata mazhab lain dan jika fardukan sabit kaum itu mazhab syafi'i kita boleh kata pendapat yang sahih hak kata boleh tiga orang empat orang tu maka tempatnya harus itu jikalau tiada di dalam dusun itu malaikat yang kurang daripada 40 tiada jalan mana orang kurang di awal lagi dah. Ha, ini orang banyak. Bukan kurang dah. Maka hendak ia sembahyang jemaah juga. Dia nak buat jemaah juga. Ah ha, buat dengan tak ada orang itu. Maka itu boleh lah. Maka haruslah taklik ia. Ha, itu boleh taklik. Sebab tiada di majuk 40 orang sekali-kali padanya. Ha, ini orang lebih. Ha, tapi nak taklik lagu mana. muka orang lebih dah. Maka adalah pada masalah ini. Kita jawabnya taklid itu sungguhnya harus juga. Tidak sunat dan tak wajib taklid. Masalah taklid ni apa hukum? Harus. Bukan wajib taklid dalam bab fiqah. Dalam bab akidah taklid tak jadi imam. Pendapat yang mak tamak. Dalam bab ni. Dalam bab akidah. Dalam bab fiqah ni harus taklid. Bukan sunat. Bukan wajib. Haruf taklid. Dalam bab akidah, dalam bab aktikad dan pegangnya Allah Ta'ala, sifat Allah Ta'ala, siapa yang aktikad dengan sejarah taklid, maka imannya dihilah di kalangan ulama. Kata setengah, jadi imamnya, kata setengah, tidak sah imannya. Itu bahaya sikit bab taklid dan bab akidah. kita tengok bilangan apa ni. Uh, Akadua tu di bawah. Uh, Al-Hafiz Ibnu Hajar Asqalani dalam kitab Fathul Bari berkata bagi para ulama bagi para ulama itu tentang bilangan yang terjadi dengan Jumaat itu 15 pendapat. Ha ni tengok. Bilangan Jumaat. Hak kita ada bercara 40 eh. Dalam mazhab kita 40. Tu tengok ulama dah khilaf bila ni Jumaat banyak lagi situ Aa, Lagu mana Sah Jumaat daripada seorang jua oh, Buat sore boleh Jadi tak ada sore Jumaat Subhanallah lah. Ada Ad ulama Tapi ini riwayat Ibnu Hazmin Muzak Zahiri Aa, Kita tak tepi dulu waktu ha? Yang kedua, dua orang seperti solat berjemaah. Tak email seorang, tak khotik seorang. Tak khotik baca ketubah, imam jadi imam. Soh juga. Pendapat Nakhoi dan Ahli Zahir dan Hasan bin Hay. Yang tiga, dua orang serta imam. Maknanya sini tiga orang. Makmum dua, imam satu. Boleh? Ini saya pendapat kita tahu. Jadi, namun, kita klik, kita klik, dua, klik, ada klik, Oh ya, kita tahu pendapat Abu Yusuf dan Muhammad Ini ulama Hanafi. Yang tiga, tiga orang serta imam mana empat orang pendapat Abu Hanifah dan Sufyan As-Sa'uri. Yang kelima tujuh orang Ikrimah pendapatnya. Yang kesembilan yang keenamnya sembilan orang pendapat Rabiah. Ada pendapat dua belah orang pendapat Rabiah juga pada satu riwayat. Pendapat hanya kelapanya. Dua belah orang lain daripada imam. Maknanya tiga belah orang. Ya kesmilah dua puluh orang riwayat ibnu Habib daripada Malik. Ya kesepuluh dua puluh orang serta imam dua puluh satu haning. Dan empat puluh orang serta imam haning pendapat imam Syafi'i. Pendapat selagi Empat puluh orang lain daripada imam. Maknanya empat puluh satu apa dah haning ha, pak puluh satu pendapat Imam Syafi'i. Dan tiga belahnya lima puluh orang. Ini ramai lagi. Pendapat haksa lagi lapan puluh orang. Pendapat yang terakhirnya jemaah yang banyak yang tidak terhingga. Nah, beratus-ratus. ratuh Mana ramai lagi lagi. Penuh. Nah, itu lebih kurang pendapat yang disebutkan di sini. Yang nakal pada kita Al-Fatul Bari. Ha, kemudian masalah taklid di bawah tu panjang lebar sangat yang kita sebut mari sekali dengan talfiq dalam mazhab apa. Uh, ha, kita pindah pergi kepada muka ke surat 329 lah. Tak harap tu tu situ. Ha. <tuh> Maka kita peliharakan kaum yang mengata tiada sah jemaahnya dengan yang kurang bilangan-bilangannya daripada 40 lagi haram mendirikan. Aa, kita jaga muzahak tu lah. Bila-bila dengan 40 ni, aa, kalau apa lah, peliharakan kaum yang mengatakan tidak sah jemaah dengan yang kurang. Bila tak cukup 40, maka tak boleh buat jemaah. Ayah nak 40 buah molek. Kita jaga kaum tu lah terlebih awla, aa, terlebih comel lagi, dan terlebih ha, afdal kita peliharakan. Ha, daripada mengerjakan yang haram, daripada memelihara akan kang yang mengharuskan taklid jua. Ha, kita lah. Ikhtiyati dia panggil. Ya itulah kaum do'ih. Eh. hak boleh harus taklid kaum do'ih. Eh. Dan lagi adalah demikian orang yang memudahkan agama Islam sebab tiada ia amrun bil ma'ruh dan nahyu anil munkar. Kau mudah-mudah dengan agama. Tidak suruh dengan benar baik. Tak larangkan benar jahat. Maka demikian itu dosanya amat besar. Lagi balonnya umum. Maksudnya balon akan turun kena berlaku, Tak kira siapa. Maka wajib atas orang yang kuasa. Mana pemimpin-pemimpin. Daripada raja-raja. Dan hulu balang. Uh, tulis saya di. Tulis saya di. Hulu balang. Dan lain-lainnya bahawa menyuruh mereka itu belajar sebagai orang atas yang berkuasa ni ya ada jawat kuasa yang jadi raja pemimpin dan waliul amri ni suruh rakyat pakak belajar belaka dengan dikeras dengan dipaksa dan dengan menakutkan mereka siapa tak belajar akan ada tindakan kesekian-sekian dan jikalau dengan perang sekalipun Aha. Mana kita menakuti siapa kapre sekali pun. Kerana mereka itu pada hukum syarak ia meninggalkan sembahyang. Masa tak reti sembahyang cara hukum ni. Cara rukun sembahyang. Kerana sembahyang tidak sah sebab tidak tahu rukun sembahyang. Bila tak tahu rukun sembahyang, walau dia sembahyang pun tersupa dengan tak sembahyang lah. Ataupun sebab tidak kena huruf fatihah bacaannya. Dan tidak ia belajar mereka itu. Jadi Fatihah tak betul, belajar pun tidak. Dan berdosa segala orang yang kuasa menyuruh mereka itu ia belajar. Dan wajib atas segala orang yang tahu mengajar mereka itu. Kita balik kita hak panah hukum sikit sebanyak pula. Panggil dia mari mengaji. Dia tak si mari juga tak ada arah lah. Yang pentingnya balik kita ni kena suruh dia mengaji juga. Suruh betul-betul dia belajar. Kerana terhenti sah Jumaat dengan dia. Maknanya dengan mengetahui rukun rukun sembahyang tadi. Kalau tak tahu rukun sembahyang tak sah jemaah. Dan lain-lain lagi dah. Maka wajib pula. Wajib kena belajar. Maka inilah setengah daripada sebesar-besar mungkarat. Sebesar-besar perkara mungkar. Yang tak belajar ni. Maka tidak diuzur pada kita meninggalkan dia. Mana wajib mesti kita kena mengajar dan hak tak pandai tu kena belajar. Dan tiap-tiap orang yang tidak mengikut maka wajib oleh raja-raja menjani seksakan mereka itu dengan perang dan lainnya. Kita suruh dah dia tak turut lagi. Kita panggil pun dia tak turut, keluar undai-undai pun dia tak patuh. Atau ha, pihak yang berkuasa tu kena ambil tindakan okay, lah. Kalau kita sepakat, ke tahap perai ke perai lah. Maka wajib kita marahkan akan sehingga-hingga marah seperti kita marahkan orang yang membinasakan harta kita kena marah sungguh seperti dia nak barang kita dan lebih lagi pada tu kerana ni hak Allah Taala ni maka tak tak kalau itu wajib kita semanya zuhur jua moga nak jemaah tak boleh dah orang okay, tak pandai bila tak cukup buat zuhur sebab tidak peroleh syarat sah jemaah tadi tidak berdosa ia meninggal jemaah pada masa itu. Tapi tak kena belajar. Tetapi hendak ia bersungguh-sungguh menyuruhkan mereka itu belajar malam dan siang. Kena mengaji semata-mata, tak mengaji tak boleh. Dan haram ia dirikan jemaah. Sebab ayah lah tinggal ya. Sebab tidak peroleh 40 tadi. Jadi kesimpulan masa orang masalah orang tak cukup 40 di kalangan 40 ada yang tak pandai rukun semaya, ada yang tak betul huruf bacaan Fatihah dan sebagainya, maka tak payah kita buat jemaah dah kita semai Zuhur. Cuma sebelah balik pemimpin mesti kena ambil berat tentang belajar hukum-hukumnya terhadap rakyat dia. Baik dia suruh ke, dia dia mengajar sendiri ke, itu ikutlah Maka kita mengeras amrun bil Ma'ruf itu terlebih aula dan afdal. Tersuruh mana baik. Karena wajib lagi fardu'in atas orang yang kuasa daripada kita duduk berbuat ibadat yang ada mengatakan haram. Mengerjakan dia. Ulama kata hari kita kacau buat. Atau kita amrun bil Ma'ruf lah. Istimewa lagi tidak sah semaya jemaah atas kaum mak tamak. kata tak boleh kita semaya bila bilangan 40 tak sapa. Walaupun sapa tapi orang yang tak pandai baca Al-Fatihah, dibilang tak sapa juga. Yang difatwakan dengan ittifak segala ulama Syafi'i. Daripada kita memeliharakan kaum dhaif yang mengatakan boleh tadi. Yang adalah padanya iftilah ulama menyabitkan dia pada Syafi'i. Hak dhaif ah ni ada khilaf lagi. Yang kaum tamak tidak ada khilaf. Dan yang kebanyakan tidak menyabitkan kaum yang mengesahkan dia pada mazhab syafi'i. Walaupun ada sebahagian sahaja. Bukan keseluruhan tak. Dan jika dikata hamba. Ha, Fadul takdir. Dia mahu tunjuk buat juga. Orang kata cukup 40. Dia kata, masjid dia mahu buat jemaah juga. Orang okay, lima belah orang. Ya. Dia jawablah no. Takli Imam Abu Hanifah. Ha, ada situ. Bukan kawan-kawan dah. Kawan Imam Abu Hanifah. Yang mengharuhkan dengan tiga orang. Hanifah tiga orang boleh dah. Ataupun taklid Imam Malik yang mengharuskan du, delapan orang. Ataupun dua belah orang. Ataupun dua puluh orang. Kalau dia jawab lagu tu. Itu pun tidak sah pula taklidnya. Tak sah taklid. Kerana tiada orang yang tahu hukum pada dua imam itu. Kita tahu dah hukum di antara imam Abu Hanifah lagu mana. Antara imam Malik lagu mana. Hukum tak tahu pun. Nak taklik dengan buta tuli tak boleh. Ah, ha? nak ambil agawe ha, saya taklik mazhab ni. Ada boleh tanya syarat-syarat taklik tak reti pun. Maknanya taklik ni bukan benda yang mudah, payah. Nak sebuah kepada kita orang awam. Apa yang wajibnya dan syaratnya kita tak tahu dalam mazhab tu. Tentu taklik ambil yang mana mudah untuk kita beramal. Dia panggil talfiq. Dan tak dapat tidak daripada keduanya supaya kita peliharakan jangan jadi talfiq hukum atas segala orang awam ni. Jadi talfiq jadi jadi betine, jadi bercapu, jadi bertapung habis. dan orang yang khawas tidak tahu pula. Tetapi muzahab dirinya ia tak tahu. Muzahab dia jadi pergi sendiri pun dia tak tahu. Apakah lagi muzahab Hanafi, apakah lagi muzahab Maliki, Hanbali dan sebagainya. Ha, kita nak tak ter tak boleh. Maka bila pun muzahak orang lain pula. Maka hasilah pekerjaan keberatan atas waliul am waliul umur. Dan dosa yang besar atasnya. Jika tidak mereka itu mengheraukan pekerjaan urgamu. Mana kalau wak muda-muda. Tak ada suruh ayat-ayat ni dia belajar. cari ilmu. Itu tanggungjawab tahwali amri lah. Istimewa pula sebah yang lima waktu. Oh, hatuha hari-hari. Kena tanggung lagi lagi. Dan mendirikan dia dengan berjamaah. Itu ha, pun kena royak belakang. Tu. Kepada makmum semua. Dan mendirikan sebah yang jemaah. Seperti disuruh syarak. Maka adalah ia daripada yang terlebih diengkar daripada segala yang mungkar. Yang terlebih akbar daripada kabair. Kita tak terfikir. Eh? Takut baca kebagarkah. Situ kita nak yang betulnya daripada kabair dosa-dosa besar. Tak situ kita. Dan terlebih afhas, terlebih keji daripada segala muharramat perkara yang diharam oleh Allah. Hukum orang meninggalkan solat. Ha, ini kita masuk hukum cara masalah ketinggalan semayah ini lagu Mano. Tinggal semaya, tak kena semaya. Dia kata, ya Tapi hukum. Dan telah datang hadis daripada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dengan mengkufurkan. orang meninggalkan sebahyang. Siapa-siapa tinggal sebahyang, kod kafaro. Ha, begak sikit je. Tengah hadis. Sebenar Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Al-ahdul lazi bainana wa bainahum as-salatu Paman faqad kafara. Bermula janji yang antara kami dan antara mereka itu antara orang kafir ni ialah sembahyang. Perbezaan antara kita dengan orang kafir sembahyang sebagai had hudud dia. Maka barang siapa meninggalkan sembahyang maka sesungguhnya telah kufur ia. Di sini ulama tu dua pendapat. Hadis tu dia panggil umum. Kalau kita pakai zahirul hadis, mereka yang meninggalkan sembahyang betul-betul jadi kufur. Kufur ni kufur jatuh agama. Tapi ulama dia hurai dalam kitab-kitab lain. Masalah orang yang meninggalkan solat jadi kufur ni mengikut pendapat yang muktamad dan kebanyakan fuqaha Masalah bila dia aktikot kata halal tinggal solat. Itu jadi kufur. Bila kita soal kenapa awak tak solat. Solat tak wajib atas saya. Itu kafara. Dia ingkarkan benda Allah Ta'ala fardu. Dah? Ta? Saya tak kena solat dah. Tuhan tak fardu atas saya pun. Kafara. Kafara. Tapi kalau dia tinggal kerana dia malah. Bila kita tanya kenapa awak tak solat. Saya, saya malahlah betul-betul selalulah. Nanti tengoklah tahun 2020 saya solat. Kalau <laughs> ni saya nak uh, puas hati dulu. Tapi bila kita tanya adakah wajib? Ah memang wajib. Maka orang asal ni dia tinggal solat. Hukumnya ulama' mengatakan tak jadi kafir lagi. Cuma dosa so besar. Nah, tapi kalau kita tengok Zohir hadis Nabi itlaq kafara tinggal dengan ingkar ko, tinggal dengan malah ko, kafara. Apa tu eh? Ada ulama sebagian ulama mengatakan kafara situ masalah yang tidak ingkar saning kufur nikmah. Ha? Kufur nikmah dia panggil. Nah, ada ulama mengatakan dan lagi sudah Nabi sallallahu alaihi wasallam man taraka salata muta'ammidan faqad kafara jihara barang siapa meninggalkan sembahyang dengan sengajanya maka sonyo telah kufu hal keadaannya nyato kufu teruh dah ha, itu pun sama juga hadis seperti mana kita hurai saning atalah kufu ni kufu ha, kalau engkau akan solat kata setengah tidak engkau sekalipun dah jadi kafir dah jadi tak payah apa ni jangan sama sekali kita tinggahlah pada solat ni ha, kita nasihat kepada anak-anak muda yang belum lagi ah ha, pahal agama bak semaya pun buat mudah-mudah ha, baca hadis dia dengan katik sikit sebanyak dan pada hadis yang lain man taraka solata faqad bari'at minhu zimmatullah wa zimmatur rasulih Barang siapa meninggalkan sembahyang Maka sungguhnya telah lepah ia daripadanya janjian Allah dan Rasulnya Atau dia tinggal salah. Banyak lagi hadis tu Dan lagi sebeda Nabi SAW Man <tongan> hafaza ala salati kanat lahu nuran wa burhanan wa najatan yaumal kiamah Barang siapa memelihara kan atas sembahyang adalah baginya nur dan burhan. Mana ma purhan yakni penunjuk dan kelepasan daripada hari kiamat. Sebagai hujah selamat kita di akhirat esok. Wa man lam yuhafiz. Ini sambung hadis atas lagi tu. Alaiha lam yakullahu nuran. Uh, lam takullahu nuran wala burhanan wala najatan. Wa kana yawmal kiamati ma'afir'auna wa Wa qaruna wa Haman wa Ubayy bin Khalaf. Barang siapa tidak memeliharakan atahnya, tidak ada nur orang yang tak jaga solat dan burhan dan kelepasan yang adalah pada hari kiamat nanti serta Firaun, Qarun dan juga Haman juga serta dengan Ubay ibn Khalaf. Anu fuk-fuk kafir belakang ni. Nah, Ta'ala Maka sungguhnya telah dinaskan daripada beberapa hadis Rasulullah dengan kufur orang meninggalkan sebahyang. Banyak hadis-hadis yang kita baca saning yang menjelaskan dan mensorehkan bahawasanya siapa yang tinggal sebahyang adalah hukumnya kufur. Dan demikian lagi datang daripada beberapa sahabat dan salafus saleh Hengok berkata setengah mereka itu. Tiada aku dengar sahabat berkata pada suatu daripada segala amal jika meninggalkan dia jadi kafir malaikat sebahyang. Apa yang dimaksud ibarat ni? Aku tak pernah dengar sahabat bercakap suatu yang jadi kafir bila tinggal malaikat sebahyang. Lah. Makna kalau tinggal puasa tak dihukumkan kafir. Tinggal zakat tak dihukumkan kafir. Haram tu haramlah. Tapi kalau tinggal sebahyang, maka Nabi Soreh kata hukum jadi kafir. Ha, berat dia panggil. ya ha, ada berat. Maka takut olehmu. Kemudian maka takut olehmu. Hei, fok-fok muslimi orang Islam semua. Penutup-penutup ilmu pada meninggalkan sebahyang. Ataupun meninggalkan daripadanya. Maka bahawasanya jika tiada angkat kau kita tukar dua kali kita pek lah. engkau kaf tu kita buang satu tinggal satu aja bahawa so jika tiada engkau perbuat seperti demikian itu maka sungguh binasalah engkau kalau kita tak semaya kita masih kekal dalam keadaan meninggalkan solat maka binasalah kita dunia akhirat dua-dua selalu lah engkau setengah daripada orang yang binasa rugilah akal dunia akhirat Dunia perugi rugi uh, Akhirat pun juga rugi Dan yang demikian itu Ialah orang yang kerugian yang amat nyata uh, Sebut saya tak di sini uh, Kemudian muka di sana tu Ada taklik sikit lah Muka 336 tu uh, tentang pendapat para fukuhak Hukum orang meninggalkan solat tu Aa, ada sebut sikit situ Aa, kebanyakan ulama salah dakalah Imam Syafi'i termasuk juga mereka berpendapat tak jadi kafir orang meninggalkan solat bukan ianya pasti serta disuruhkan bertaubat kepada Allah taala nah eh? atur di bawah sebalik jika tidak bertaubat maka dibunuhkan diisi pendapat Imam Malik dan Imam Syafi'i kita pergi mari duduk rumah kau kena solat Kalau tak solat dipancungkan Kalau dia solat Dia taubat pada Allah ha, lepas. Kalau tak juga ha, Maka hukumannya bunuh Berat hukum tinggal solat tu ha, Kata Imam Abu Hanifah Tak dibunuhkan Bahkan kita ta'zir dan dihabahkan Dipenjarakan Bubuh lah penjara Kita ta'zir ni kita ambil tinak kena lah. <coughs> Buatlah ke mana cara pun ha, Kita dengar dia Sehingga dia siapa ke dia tu bersolat. Itu khilaf di antara mazhab-mazhab. muka sana. Wajib menyuruh orang di bawah jagaan kita dengan solat. Mana orang di orang yang duduk di bawah di bawah pemerintahan kita ni. Warga kita, anak-anak isteri kita suruh dia solat. Demikian lagi wajib atas kita bahawa keraskan atas ahli dan anak kita. Tama kali ahli kita, isteri kita, anak kita betul-betul suruh dengan sembahyang. Itu dah lepas maridah dah apa dia. Dan orang di bawah hukum kita, anak poli kita ke, pekerja kita ke mendirikan sembahyang. Dan jangan kita tinggalkan bagi mereka itu uzur daripada meninggalkan dia yang akan sembahyang dan orang yang tidak mendengar dan mengikut maka hendaklah kita takutkan dan kita marahkan atas mereka itu sangat-sangat marah betul-betul kita kena marah dah kalau kalau tak semaya aku nak hamba halau keluar pada rumah ah masalah atau betul, -betul kena sungguh-sungguhlah dan jangan kita kuatkan mereka itu dan bencikan seperti dan sangat kita kuatkan mereka itu dan bencikan mereka seperti kita marah mereka itu jika ia menasakan harta kita, kita kena marah betul-betul sungguh. Marah sungguh. Dan lebih lagi pula kita ingkarkan mereka itu kerana Allah Ta'ala. Bukan kerana apa-apa, kerana Allah. <tuh> maka jika tidak dikerjakan demikian itu, maka adalah kita jumlah orang yang memudahkan agama. Kalau kita tak buat semakin dia sebut di atas saning, kita sendiri juga termasuk orang yang memudahkan hal agama dan memudahkan tuntutan Allah Taala dan suruhan Allah. Dan barang siapa tidak menerima suruhnya dan tidak memberi bekah suruhnya, maka diseksakan dia oleh Allah Taala. Atau hal suruh kita tak tunggu, tak kita tak buat, akhirnya akan kena azab Allah Taala. Dan jika tidak memberi faedah barang yang kita takutkan dia. Jadi kita suruh dah suruh dah tapi tak turut juga. Maka hendak kita suruh jauh daripada kita. Mana kita tak sabar sahabat dengan dia dan halaukan dia daripada kita. Kita hambat terus. Artinya kita suruh ni suruh dah tapi tak tak pakai kita juga. Ha, kita kena asingkan dan kita kena menjauhkan dia daripada kita. Maka bahwasanya ia syaitan. Ah ha, bukan orang tu. Dia panggil syaitan rupa manusia. Saya hati oleh ANC Tiada kebajikan daripadanya Dan tiada berkat Tak ada keberkatan Tak ada kebajikan Berserta kita dengan mereka Jadi kalau kita sahabat dengan dia pun Tak ada berakah lah. Tak ada kebajikan kepala apa lah. Tapi atas dasar Kalau kita duduk sahabat Untuk kita menarikkan sedikit demi sedikit Untuk dia salat Itu oh boleh dan disuruhkan Mula-mula ha? kita sahabat dia tak pernah semaya lama-lama kita tarik dia sikit sekali sedikit sekali dan kita hajar agama ah ha, tu paling comel sekali <coughs> dan haramlah kita berkasih ha, kita nak duduk berkasih sekali dengan nak bersera sekali bersahabat rapat tak boleh dan sekedudukan serta mereka itu haram juga maka wajib kita berseterukan dia buat musuh dengan kita lah jauh dan memutuhkan daripada berkenal-kenal dengan dia, kalau kita pernah kenal pun kita buat tak kenal lah, pasal kita suruh solah dah, tak nak solah lagi kerana ia melawankan hukum Allah dan Rasul bukan kata buat solat saja tak lah, buat lain semua ada hukum Allah ni, siapa yang lawai hukum Allah dan Rasul, mesti kita kena menjauhkan, jangan kita bersahabat dengan mereka, kalau dia mengucap sekali pun dah, Okay, tolak hukum Allah, tolak hukum Rasul ni saya dia Terjauh sudah. Seperti firman Allah Taala, la <tuh> tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man haddallaha wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum. Tengok akhir ayat, panjang lagi ayat dia tu, kat bawah tu kita ada sebut akhir ayat dia. Aa, tidak akau dapat akan kaum yang percaya mereka itu dengan Allah dan percaya mereka itu akan hari yang kemudian tak dapat gapo berkasih mereka itu akan orang menyalahikan Allah dan rasulnya jadi kalau adalah mereka itu bapak-bapak mereka ataupun anak-anak mereka sekali pun tak boleh bila dia tak beriman mana tak boleh kita nak duduk sekali dengan mereka yang tak beriman dengan Allah dan hari kiamat. Walaupun kita kata ibu bapa sekalipun, ha, tapi mesti kita kena ha, segi kita kita kena hormat tu suku. Nah, ha, hormat mak tu. Maka menafikan iman daripada orang yang berkasih dengan orang menyalahi bagi Allah. Maksud nafi iman tu layuk yu'minu. Maksud ada iman betul? Ada. Nafi iman yang sempurna Dan bagi Rasulnya Jikalau mereka itu orang yang terlebih hampir daripada segala keluarga Dan sehingga barang dimaahkan bagi Orang yang awam, yang lalai, yang terkelam dalam lalainya Maka lupuklah akan dia salat Sembahyang hendaklah dikodakan bersegera Kemudian bertobak kepada Allah Ta'ala daripada kembali kepada umpama demikian itu. Dah, kena taubat pada Allah. Lepas kembali sembahyang semula. Adapun mesiasiakan dia akan sembahyang dengan jalan, dengan tiap maka tiada jalan sekali-kali. Tak boleh sama sekali nak sesiakan sembahyang. Maka bitapo... dan jikalau ada yo keluaran sembahyang daripada waktunya. Mana keluar sembahyang daripada waktunya, yang lain daripada ketiduran dosa yang amat besar. Mana kalau habis waktu sembahyang yang lain daripada tidur. Adapun kalau kita tidur sebab kita tak sedar bila kita celak mata waktu sudah habis itu tak berdosa. Sebut lepas dah. Eh, ha, sebut mari dah. Termasuk kata uzur. Dan lah ia bersegera mengkodokkan dia sekalipun. Itu dia panggil mesiasiakan. Dengan lain daripada ketiduran. Dan tidak uzurkan membimbang dengan dunia dan lain daripada semayang. Melainkan ketiduran ataupun lupa juga. Masalah kita ni kalau kita ada. Ya satu masalah juga tu. Uh, masa muda-muda kita pernah uh, buah lah. Kemudian kita tak sembahyang masa muda-muda. Uh, setahun ke dua tahun ke sebagainya Bila kita mari tua Kita insaf, kita taubat dengan Allah Maka sembahyang tetap dikotorkan Maka qada sembahyang tu Ada sebahagian ulama' mengatakan Masa yang luang daripada Kita tidur dan uh, cari nafkah Wajib kita kena qada solat Tak boleh wakhalah Kodok Ada sebagian ulama' mengatakan Walau kita buat sunat pun Tak boleh juga Kena terus kau tahu habis kita tinggal masa dulu. Di kalangan itu juga ada ulama yang mengatakan boleh kita melakukan sunnah. Nah, dia antara ulama tu eh, mana eh, di sini kita nak bersebut dengan hadunia hak yang tidak termasuk kata benda hak yang wajib nafkah tu tak boleh lah. Kita mesti penuhkan eh, hari kita dan malam kita dengan kodokan apa yang lupuk ayat telah lalu. Benda-benda hak wajibat, benda hak fardulah hak wajibnya. Maka hanyalah mana kena qada tu lah. Dan wajib atas orang memerintah pekerjaan muslimin atas pemimpinlah bahawa menyuruh dan menekan akan segala umat yang umum atas mengerjakan sembahyang yang lima waktu. Pada ketubah tu suruh sembahyanglah lima waktu. Dan jamak dan dan jemaah dan jumaat demikian juga samalah kena suruh dan wajib pula atas mereka itu diseksakan mereka akan orang yang mengeluarkan sembahyang daripada waktu sebab segan bukan ingkar. Khabar-khabar waktu sudah habis sembahyang sebelum buat lagi. Sebab segan sebab malah. Atau kena buat denda dan tindakan Atas pihak yang berkuasa lah. Atas orang atas kena buat semacam tu. Disuruh taubat dan sembahyang jika tidak mengikut... Dibunuh akan dia... Tak turut juga... Bunuh... Ha, suruh tabak dulu... Bila tabak... Ha, kita biarkan... Bila tak tabak juga... Hukumannya... Bunuh... Ataupun diperangkan... Kalau lari... Kita serang dia... Ataupun lainnya... Hingga mereka itu... Mengerjakan dia... Dan haram lagi... Berdosa... Apabila diam... Oleh orang yang merentah... Pekerjaan umat ni... Jadi dia... Jadi dia sebagai pemimpin orang yang buat dosa, buat benda mungkar, buat benda yang diharam tak ada kata apa-apa pun, aku tu haram bagi dia. Daripada orang besar-besar seperti raja. Masalah juga jadi pemimpin ni. Kalau tak ada lari, jangan dikatakan lari. Suruh pula dia mau buat benda mungkar, tu berat sekali. Nah, tu berat. tengok akhirat esoklah apa nak jadi sebagai pemimpin bila tidak tegah benda mungkar dan tidak suruhkan benda yang ma'ruf itulah uh, jadi jika mengetahui mereka itu tiada mengerjakan tersebut itu sembahyang tadi dan tidak dimudah atasnya daripada menandai pekerjaan umat ini dan sebuah pada pemimpin jangan buat mudah-mudah urusan agama ni kita kena ambil berat sikit dan demikian lagi pada segala pekerjaan agama mereka itu daripada zakat, puasa dan lainnya seperti sembahyang. Sama. Bukan kata sekadar bak sembahyang, pihak pemimpin kena ambil berat di atas bak semua segala ibadat kita kepada Allah, mana yang belum lagi buat, rakyat-rakyat jelata yang belum lagi buat, kena suruh yang mana buat benda yang diraka pada Allah, lari. Itu sebagai tanggungjawab pemimpin dan orang yang atas. Sunat rawatib. Kita masuk kepada pembahasan sunat rawatib. Sikit lagi kita pergi. <coughs> Dan setengah daripada kesempurnaan orang yang memeliharakan atas sembahyang lagi dan mendirikan sembahyang lagi, membanyakkan, memeliharakan segala sunat rawatik. Ah ha, kita banyak, kita buat sunat rawat. Eh, membanyakkan, membaikkan, membaikkan, memeliharakan sunat rawatik. Segala sunat rawatik ni sunat yang dituntut oleh syarak mengerjakan dia. Sunat rawatik ni sunat yang kapit fardu lah. Dulu daripada semayang fardu dan yang kamadiyah. Ada yang kebeliah, ada yang pakdiyah. Kerana ada demikian itu segala sunat. Ia menampilkan, menambahkan dan kekurangan fardu. Tapung lah kita panggil. Yang mana fardu jadi kurang, rawatik akan sebagai uh, mesumpernakan yang Uh, yang fardu tadi. Maka apabila jatuh pada fardu kekurangan ataupun cedera sebab sedikit khosoknya dan ketiadaan hati-hati lalainya daripada demikian itu adalah segala sunatnya itulah menyempurna demikian kurangnya. Jadi masalah kita semaya fardu ni bila ada kekurangan kita nak ambil apa kita pung dan mencukup dan bawa sempurnakan solat kita ya tak lain tak bukannya ia solat sunat rawatib kita tak pung tu rawatib sebagai mensempurnakan solat fardu dan membaikkan bagi demikian cedera itu dan jika tidak sunatnya maka tinggallah sembahyang fardunya itu kurang jadi kalau kita tak buat sunat Solat fardu kita jadi tak sempurna dan cedera. Dan lupuklah daripada fadilah yang amat besar yang dijanjikan oleh Allah bagi orang mengerjakan dia. Dan bagi orang yang mengerjakan dia dapat darajat yang tinggi. Ya akhara isa. Dan lagi adalah segala sunnah itu labonya dan fardu itu kepala modalnya. Dia banding dan tasbih Sunnah ni hawa labo kalau kita menego, yang fardu ni seperti kepala modal yang kita turun buat menego. Jadi kalau kita buat fardu seolah kata kita menego tak ada utung. Asal sunat tak buat. Dan apa faedah orang yang berniaga yang tiada labo? Ha, jadi jawabnya rugi. Tak, ha, tak labo. Ha, jadi tak ada boleh apa. Karena fardu itu Allah Subhanahu wa taala fardukan dia. Dan sunatnya itu ia mendampingkan diri yakni kepada Allah lagi menuntut dikasih yakni oleh Allah dan redanya Allah akan dia. Atau hak sunnah. hak sunat. Jadi tajuk kita masuk masalah semaya sunat rawatib. Dan sungguhnya telah datang bahawa pertama-tama suatu dihisap atasnya akan hamba Allah Taala itu di akhirat nanti, yaitulah sebahyang mula-mula Tuhan Isa ni sebahyang segi ibadat. Apabila didapatnya kurang dikatakan tilik olehmu adakah baginya yang sunat bila hisap-hisapnya kalau kurang maka Tuhan suruh mereka cuba gicik tengok hak sunat ada ke tak ada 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 yang sunat ah tambahkan dengan hak sunat menjadi jadi sempurna yang disempurnakan dengan dia akan yang subah yang bahagian sunat rawatib ah, ah kita pergi lagi lagi nanti macam mana insyaallah bes 45 minit Dan adalah rawatib itu terbagi atas dua bahagi. Sunat rawatib dia dua. Pertama rawatib mu'akat. Iaitulah dua rakaat dulu daripada subuh. Ya lepas subuh ya tak ada. Ya ada kabliyah. Maka hak sebelum lepas subuh ni ya mu'akad. Jadi ditutupkan suh kita tu buat juga lah. Anak-anak berkata kena buat juga. Ha, uh, maka kita dah sebut di bawah tu dua tiga empat dalil. Ya. Uh, dua tiga empat dalil yang tersebut di bawah. Ha, uh, di antaranya kita bacalah ha, uh, satu hadis. Ha, uh, Akal pertama tu dalil Nabi Subdonyo, Huma ahabbu ilayya minad dunya jami'an. Ada tu panjang lagi tu. Maksudnya dua rakaat sunat subuh itu terlebih kasih kepada aku ni. Kepada saya daripada dunia sekaliannya. Dengan dunia kalau nak ukur dengan dua rakaat sunat subuh, maka Nabi suka dua rakaat sunat subuh lagi. Hak ha sebelum pada solat subuh. Ha Lepas tu, patu dalil itu ada lagi rakaat al-fajri khairum min ad-dunya wa ma fiha. Tu hadis sahih. Dua rakaat sunat subuh itu terlebih baik daripada dunia dan isi-isi dunia. Tu hadis riwayat Muslim. Ada banyak lagi hadis di bawah. Ah ha. silakan tengok sendiri situ. Dua raka'at qabliyah zuhur dan dua raka'at ba'diyah zuhur. Dan dua raka'at dulu daripada zuhur. Dan dua raka'at kemudian daripada zuhur. Ning hak mu'akak ni. Hak raya dia mu'akak tak raya lagi. Ning solat sunat rawatib yang mu'akadah. Belum zuhur dua. Lepas zuhur dua. Lepas zuhur dua. Nah dan di bawah tu kita sebut hadis hari tu uh, banyak hadis juga. Uh, jadi nak baca tu makan masa sangat dah. Tak. takut tak sempat. Uh, kita harap uh, baca di bawah dah baca sendiri insya-Allah tak ada tak ada payah puas itu. Uh. Bermula sembahyang Jumaat demikian juga seperti Zuhur. Jadi ni dia ceritanya masalah sunat Zuhur pada hari Jumaat lagu mana? Kita pergi jemaah tu Sunat kita semayang Belum jemaah dua rakaat Selepas jemaah dua rakaat Sunat kita buat situ ha, Seperti demikian juga ha. Dan dua rakaat Kemudian daripada maghrib Jahat beliah tu dia panggil bukan Mu'akad Yang Ba'diyah Maghrib tu dikatakan Mu'akad dan dua rakaat kemudian daripada insya Mu'akak juga. Ah, ha, semua capu-capu. iaitu sepuluh raka'ak. Bila ambil dah. Hataning. Jadi yang mu'akak tu semuanya sepuluh. Faisa dua. Maghrib dua. Ah, ha, empat. Ah, ha, lepas tu subuh dua. Khaksa. Asa tak Kalau ada, ada hukum beliah pun bukan mu'akak. Apa tu dah? Jadi sepuluh yang mu'akak, ya pahala banyak daripada yang tidak mu'akak. Ah, sepuluh sana. Rawatik gairu mu'akak. Ah, ini sunat rawatik juga. Cumanya tidak mu'akak. Dan keduanya sunat rawatib gairu. Ah, situ bukan nga tu, kita pakai kita Ra. Rin. Boleh baca belakang, cumanya tulis saya tu jadi jatuh silap tak kenal. Nah. Ini ah, sunat ha'gairu mu'akak. Mana kita buat boleh pahala supaya tu? bukan okay, tak boleh tapi tak dikuatkan sangat kita buat. Ya itulah dua belah rakaat. Capu dengan sepuluh. Jadinya dua puluh dua rakaat. Sunat rawatib dalam sehari semalam. tu dia. Capu dua tu. Mana dua belah rakaat ni? Dua rakaat dulu daripada zuhur. Ah, yang tadi suku. Jadi kalau capu sebelum zuhur, pak. Empat rakaat sebelum zuhur, dua mu'akab, dua tidak mu'akab. Jangan buat satu salam, buat suku-suku. Pasal dia asing-asing dia kan? Dua mu'akab, dua tidak mu'akab. Khaw Dan dua rakaat kemudian daripada keduanya, lepas daripada khaw pun ada pula. Jadi khaw zuhur yang banyak sikit lah. Dan empat rakaat dulu daripada asar. Ah ni hati dah muakkad ni. Jadi sebelum pada asar kita solat empat rakaat tapi tidak muakkad. Karena hak asar ni dia tidak adanya ba'diyah. Hak lepas tak ada ba'diyah. Kemudian boleh ke tak boleh kalau kita nak buat buat qada selepas pada asar? Jawabnya boleh. Nah, ha? masa tu masalahnya jadi kita ni selalu kita solat sunat qabliyah sebelum daripada asar. Walaupun tidak buat Tapi selalu kita buat Tiba-tiba bila kita tak buat uh, Demo sudah komak di di masjid Terus kita masuk solat jemaah selalu Selepas daripada asa Maka boleh kita kotorkan Hak sunat sebelum daripada asa tadi Walau waktu tu waktu yang tak dibenarkan solat hak lain Tak buat tak? Boleh kita kotor Tapi bagi mereka yang selalu beristikamah solat buat seumur. Kalau kita nak buat gaji tunjuk ke orang tak boleh kaca tu. Kita ni malah suka dengan pondoh tak biasa buat. Sunat rawatik Hak lain sama telah. Hak belum asal pun tak juga. Jadi tiba-tiba jatuh hari tu. Ah, Semaya saya sudah buat rawatik. Ganti hak sebelum. Ha, ah, tak payah. Ha? Tak boleh. Tak boleh. Ha, ah, sampai bukan adat kita tak. Haa... Uh, <coughs> Dan dua rakaat dulu daripada maghrib. Satu hal tidak mu'akkad tu. Buat tu boleh tapi tidak mu'akkad. Dan dua rakaat dulu daripada isya. Itu pun tidak mu'akkad. Jadi jumlahnya dua belah. Capur dengan sepuluh. Bilangan sunat rawatibnya dua puluh dua rakaat. Sehari semalam... Ha. Dan dinamakan sunat yang mu'akkadah dan gairu mu'akkad sekaliannya rawatib. Rawatib pun dia panggil dan tawabik bagi fardu. Jadi maksud dengan tawabik ni mana yang mengikutkan fardu. Bila adanya fardu, adanya sunat. Walaupun kau beliah pun, tak kira lah bukan nanti ba'diyah dah. Bila ada fardu, ada, adanya sunat. Kemudian katanya, wajib disebut kau beliah dan ba'diyah. Ini cara kita semaya ni, dalam sunat rawatib ni kita kena ha, uh, hadir dalam hati kita Kau ke tak kena hadir masalah qabliyah ba'diyah tu katanya wajib maka wajib disebutkan rawatib yang ada qabliyah dan yang ba'diyah Contoh kita semayanya zuhur, qabliyah pun ada, ba'diyah pun ada. Jadi kalau kita solat sebelum zuhur, kita tidak menentukan qabliyah, maka tak boleh tak jadi rawatib. Pas panjang kita jadi po Jadi sunat mutlak gitu ya. Sebab dia mesti kita kena ta'yin, kita kena menenti kena menentukan qabliyah. Oleh sebabnya dia ada yang ba'diyah. Adapun kalau kita solat asar, maka asar ni dia tidak adanya ba'diyah. Dan kita solat sebelum pada asar tu tak payah kita menentukan qabliyah. Mau tak apa? Sebab ba'diyah dia sudah tak ada tu. Boleh. Nah, ha? ha, itu masalah dia. Dan yang tiada ada ba'diyah tidak disebutkan qabliyah. Ha, tak payah sebut tu. Orang oh, dah ada masalah. Subuh pun sama. Kita salat subuh dua rakaat sebelum subuh dan kita tak sebut kita tidak niat lafaz qabliyah, maka itu pun dah sah bagi kita. Oleh kerana ba'diyah dia tak ada bagi subuh. Tak ada ba'diyah. Seperti dikata usalli sunnat as-subhi rak'ataini lillah. Ah ha, tu boleh kata. Ataupun usalli sunnat al-asri rak'ataini lillah. Kita tidak sebut qabliyatan ko ataupun ba'diyatan ko. Ah ha, tu boleh lah. Dan pada zuhur ataupun maghrib da ataupun isya usalli sunnat zuhri qabliyatan. Ah ha, ni kena bubuh qabliyatan. Pasal dia ada ba'diyah ataupun usalli sunnat az-zuhri ba'diyatan atau pun kena bubuh juga A, maka kiyahkanlah pada maghrib isya seperti demikian itu jua akiah dia lain jadi tak sebut panjang lagi sekak tu dia kata kiyah ambil sendirilah tu ha, ah, kita berada sekak tu dulu insyaallah taala selepas zuhur pula eh. Uh, solat sunat witi. Uh, Allah Alam. Ah, uh, ni tolong baca, tak kena nak baca ni. <tuh> Kata apa tak tahu ni. Ah, uh, tak kena sengerti Ada soalan pun tanya sedikit. Kita Masalah ta'imim mazhab Nafi Ma'mun Syafi'i ni kalau mengikut pendapat yang tamak dalam mazhab Syafi'i yang disebutkan oleh Imam Ibn Hajar adalah tak boleh kita nak ikut. Nah, pendapat yang tamak mazhab Syafi'i. Imam Hanafi ah uh, Ma'mun Syafi'i kalau mengikut pendapat muktamad yang disebutkan oleh Syekh Ibn Hajar dalam kitab Minhajul Qawim dan kitab-kitab kitab lain Uh, maka tak sah nak ikut. Suku-suku. Nah, Tapi ada fatawa yang mu'asarah yang mengatakan sah kita ikut walau imam tu Hanafi sekalipun. Selama kita tidak yakin bahawasanya imam tu batal solatnya. Kalau kita betul-betul kita tengok imam Hanafi Kisentuh perempuan, patut dia solat jadi imam. Maka tak sah kita nak turut. Nah. Dia pegang perempuan masalah Hanafi, dia tak batal. Sudah pegang isteri dia Jadi imam solat. Tak sah kita tunggu. Kerana di sini kita batal solat dia. Walaupun pendapat kaum untuk eh dalam kitab Muhalli mengatakan masalah uh, dalam syafi'i sendiri pun dia ada sentuh perempuan ni maktamaknya batal. La mis mal mus batal dua-dua. Kita yang sentuh pun batal, yang disentuh pun batal. Ada pendapat hak muqabil al-asah mengatakan kalau kita sentuh perempuan kita yang batal, perempuan tak batal. Kalau perempuan sentuh kita, kita tak batal, dia yang batal. Maka pendapat tu Muzak Syafi'i dia ada sebut, kalau kita nak beramal waktu kita musim buat haji, boleh. Bila kita tawah mari di Jawa, Indonesia, mak tak patah tekak kita kah? Nak tubik-mik wuduk pula jauh. Pakar taklid pendapat Muzhab Syafi'i sendiri yang mengatakan boleh. Ya sebutlah kitab kalau jubi. Ya. Atau buat lain. Allah Bismillahirrahmanirrahim. Allah maftah maf maf naftun arifin lawur a'malana khalis syaitan li wadikan. Sallallahu ala sinna Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. yang sesuai untuk orang-orang perempuan perempuan kunci tahu kadang-kadang ada sekat dan masalah baik itu untuk berpikir terus pas-pas ada supaya semua dapat jadi untuk perempuan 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 insya Allah kita juga sesuai untuk siapkan dunia sampai pada malam ini Thank you.